Nasi. Apa Assalamualaikum khabar, semua. bro? Alhamdulillah. Pakcik, apa khabar, pakcik? Alhamdulillah, saya okey. Saya sekarang ni buat live ni daripada office saya. Macam tu office saya. Saya ni dekat kampung ni. Dekat masih kampung. Lagi masih lagi mood raya sebab yalah itu kita tangguh kan. Hari ni hari ke berapa Syawal, Nasir? Saya pun tak kira lah. Tak kira, tapi rasanya masih dalam Syawal lagi lah ya. Alhamdulillah, selamat hari raya. Ya, sama-sama, selamat hari raya. Maaf Zai batin, kampung kat mana sih? Saya sekarang kat Keluang, Johor. Oh, orang Johor, dekat je, Alhamdulillah. Tapi ni kampung saya punya isteri lah. Rumah. Rumah, ya. Okey, kampung yang Nasir punya belah mana? Johor juga dekat Muar, dan kalau mak dekat Sabah Bernam, Selangor. Alright. Okay, Alhamdulillah dekat je. Okey, terima kasih kerana sudi join Pak Cik Shell on IG live. Aku ni kelam kabut sikit benda Allah model-model ni. Bukan milenial macam kau. So kalau salah tekan apa tu, kau betulkan aku ya. Saya lagi tak tahu sebenarnya. Saya first time buat collaboration IG macam ni lah. Saya tak pernah lagi sebelum ni sebenarnya. Saya pun. Itu aku main beredah je. Tak apa. Ya. Alhamdulillah ni rasa macam semua jalan lancar ni. Setakat okay, ni. We'll try and see. First, benarkan saya introduce Nasir kepada rakan-rakan IG Pak Cisha. Yeah? Kerana tak semua orang kaki dua roda. Ada kaki empat roda. Ada kaki jalan-jalan. Yeah? Nasir ialah salah seorang saya panggil kita YouTuber lah. Or content developer. Yang Pak Cik follow dia dekat dia punya YouTube. Sebab cara dia buat video dia sangat menarik dan sangat profesional. And kalau saya perhatikan dalam masa yang terdekat ni dah sampai 100,000 subscribers. Itu satu milestone. Ya? Yeah? Betul. Okay. So saya teruja nak panggil Nasir ke buat IG live ni supaya kita dapat belajar sesuatu yang baik daripada Nasir. Tentang macam mana contohnya untuk dapat berkembang, ya, sebab nak dapat 100,000 subscriber tu bukan sesuatu yang senang, ya. Betul. So mungkin saya mulakan, boleh Nasir introduce daripada idea macam mana nak dapat tercetus idea nak buat YouTube content dalam bahasa Malaysia. Bangsaan kita. Bismillah. First sekali saya nak ucapkan terima kasih banyaklah kepada Pakcik Shell kita ni. Ramai orang kenal ni, saya pun kenal kerana beri peluang kepada saya untuk buat collab IG ni yang kira first time lah buat saya kan. Dan saya sebenarnya memang selalu isi minyak dekat Shell ni, Pakcik. Aku sebab kau punya post. Pam aku kat belakang, itu yang minatkan kau. Ya, tu Belly sebab dia punya kemudahan. Dan saya dengan isteri memang suka minum apa selain daripada Costa, apa tu nama dia? T-Life. So kita orang memang nampak dekat stesen Shell lah kebanyakannya T-Life ni. So itu antara sebab-sebab dia lah. Kita memang selalu isi minyak dekat Shell. So okay, berbalik kepada soalan tadi lah, apa yang macam inspired ataupun yang spark yang mula jadikan saya untuk buat satu channel Nasir Aris Motovlog ni kan. Sebenarnya cerita dia panjang tapi saya cuba pendekkan dia seringkas yang mungkin. First sekali, mula-mula saya start YouTube ni saya suka lah secara sebab minat, sebab passion saya kepada motor, benda saya nak share macam tu je. Tak ada masa tu, tak ada lagi niat untuk untuk buat branding ke, nak jadikan nak jadi YouTuber ke. Kata YouTuber tu sendiri macam tu tak pernah terlintas dalam kepala kan. Tapi alhamdulillah lepas tu kita start gain traction lah, ada viewers, ada subscribers and followers. Then after few years saya mula dapat idea yang selama ni mungkin saya ambil manfaat daripada komuniti motosikal ni. Jadi apa
apa kata saya, saya sebagai salah seorang daripada diorang, start giving giving back to the community lah. Itu itu dia punya starting point dia. And you give back to the community by giving content or bagi maklumat kepada your yes. viewers. Yes, yes. Masa tu tak ada, memang tak ada macam contohnya macam sekarang diorang start cerita pasal monetization, macam mana nak buat duit dekat YouTube. Masa tu memang saya memang tak tahu langsung lah masa tu. Memang benda tu memang tak murni gila. Memang teruk masa tu, at least at that moment lah, memang tak ada fikir apa-apa pasal monetization semua ni. It comes later on lah. So tapi itu adalah tidak salah mendapat pendapatan ya, yes, sebab yes, betul. Kalau benda yang tak commercially viable, you cannot sustain it, right? Yes, yes, betul. And then betul. Buat tu jadi CSR lah. Saya suka cari kebaikan melalui perniagaan. Itu lebih baik. Lagi kita dapat milestone yang lebih baik lah, sebab kita buat sesuatu yang orang lain guna juga. Betul. Ambil manfaat. So macam itulah juga berniaga kat petrol station. So sehari ni saya dapat satu gambar yang agak menarik. Satu station kita kat Setia Alam, dia buka macam community corner. Lepas tu tuan punya station tu agak murah hati, dia letak barang dapur, beras, minyak masak, sardin. Lepas tu siapa-siapa nak pergi ambil je. Okay. Tapi pada masa yang sama, orang yang ada ada kelebihan, dia boleh pergi letak barang, boleh contribute juga dekat situ kan? Boleh contribute, nak berkontribute duit pun boleh. Sebab kita kadang-kadang tak ada masa kan nak pergi. Pergi petrol station tu boleh melakukan sedikit kebaikan, sepusin ke seringgit ke tak kisah. Saya perasan juga konsep tu dah banyak ada dekat macam kita punya masjid kan. Kebanyakan masjid ada satu corner yang orang lain boleh datang, siap tulis kat situ, okay ni untuk bahagian beras, okay kita letak, orang datang letak beras kat situ supaya orang lain boleh ambil, macam tu. Bagus lah, itu memang satu inisiatif yang sangat bagus lah. Okay, kalau orang putih dia panggil pay it forward. Kita orang Melayu panggil, orang Malaysia panggil berbuat baik kepada community kita lah. Yes, betul. Okay, Amirul, hai. Cakap thumbs up tu Pakcik share dia, thumbs up kepada Haris sama lah. Grace, aku nak ambil soalan online ya. Boleh. Okay, daripada Umin Biru, kenapa muka abang macam Van Jik? Okay. Itu bukan cakap kat aku, apa cakap kat kau. Untuk siapa yang tak kenal Van Jik, dia ialah dia club mana, Res? Liverpool. Liverpool. Aku tak kenal sangat yang tu. Yang aku tahu dia captain tim Belanda. Betul. Okay. Jawab tu. Kenapa muka macam banci? Macam mana nak jawab tu? Tapi memang ramai lah yang tegur-tegur. Kadang-kadang jumpa dekat mana kan. Tegur, bang. Abang ni muka macam ni lah. Macam defender Liverpool. yang menarik dia, saya memang tak, saya memang minat bola juga, tengok bola juga. Tapi saya tak minat Liverpool, saya minat Serie A. Tapi dah berkurang dia punya coverage kat Malaysia kan. So saya memang minat AC Milan, saya memang minat defender lah basically. Dalam dalam bola ni saya memang particularly memang style kau kan. Tak tahulah bukan macam tu ada kaitan ke tak. Style is not striker. So tak, kalau nak jawab soalan tu memang tak tahu lah nak macam mana. Dah memang dikurniakan macam ni. Mungkin, tapi saya tengok saya punya mak dengan ayah, tak ada lah muka macam tu. Mungkin, nanti next time orang tanya kau kan, kasi kau punya jawapan. Dia nak tiru aku, nak buat macam mana bro? Betul juga tu. Mungkin dia tengok Nasi Haris untuk vlog. Dia juga. Betul tak? Tak ada. Kurang ya. Haziq, apa khabar? Cairo. Ini, okay, soalan ni kau ambil daripada Cairo. Macam mana nak kekalkan senyuman lebar?
Oh, okay. Macam mana nak kekalkan eh? Saya sebenarnya kalau dululah orang mungkin kawan-kawan sekolah saya ingat saya kan, saya jarang senyum lah sebenarnya. Tapi memang kat sekolah dulu macam agak macam mana nak cakap, macam tak suka bersembang sangat lah, macam tu. Tapi I bila saya see. dah start naik ke sekolah menengah form 4 form 5 tu, 2 tahun tu saya banyak duduk dekat counselling kot. Sebab tu saya macam macam apa, jadi bertukar sikit. Lepas tu saya sambung study pun saya belajar jugalah benda-benda macam ni. Jadi kita kena stay positif lah. Dia mainly dia kena buang perasaan pesimistik tu lah. Bila kita ada apa-apa pun yang datang, kita kena be positif dan optimis lah dengan semua keadaan lah. Sebab tu kita boleh senyum. Kalau tak, kita memang tak boleh senyum. Macam mana kita nak memang senyum kalau kita fikir benda yang buruk je kan? Macam tu lah. Senyuman tu asalnya dia bukan daripada bibir. Senyuman itu berasal daripada minda kita, hati kita. Yes, right? Hati. Yes. Okay. Okay. Tadi ada soalan tanya. Pak Cik Syal ada little bike ke? Basikal adalah. Habis pun ada basikal. Oh, itu bukan saya punya tu. Anak saya punya. Umar. Okay, anak Umar. Umar umur berapa dah? Baru setahun 6 bulan. Setahun 6 bulan, Masya Allah. Bestnya masa itulah, tu umur setahun 6 bulan, macam-macam dia nak main dengan kita kan? Ya. Dia punya aktif dia lain macam sekarang. Right. Baguslah nampak dia macam apa, ada passion lah. Duk buat right. Semua benda. Itu memang okay. Saya happy lah tengok dia macam tu. Memang saya harapkan dia macam tu pun. Okay, so Alhamdulillah. Tapi nampak gaya kau latih dia daripada awal lagi, nak suruh boleh imbang on the bike kot. Yes. Tapi mainly bukan sebab nak jadikan dia pelumba ke apa, tak ada. Saya pun tak ada niat macam tu. Saya just macam apa yang mungkin kita, bila saya pun interested dengan tu, dia pun mungkin interested. Kalau dia interested lah, kalau tak kita layan je lah apa yang dia minat. Macam tu lah. Yang penting tak payah, saya harap lah saya pun tak pressure dia. Pressure lah sampai budak-budak dah stress dan belum kerja lagi. Betul, ada setengah orang, bukan salah, tapi saya perhatikan dia nak suruh anak dia main golf, main piano. So, but I think that's the right attitude. You create an environment for your children to be what they want to be. Yeah, to play. Excellent. Yes. Okay. Oh, bercakap pasal keluarga, buat YouTube content ni kan, makan masa banyak tak? Sampai tengah malam buat editing, keluar pergi shooting, pergi riding. Bila masa kau dapat main dengan Umar dan luangkan masa dengan orang rumah? How do you balance your work and your life? Okay, sebenarnya problem saya dalam channel YouTube saya lah, antara main problem dia adalah inconsistency lah. Saya tak boleh nak konsisten untuk upload sebab benda ni disebabkan saya rasa saya patut untuk dahulukan apa yang perlu kita dahulukan lah. Maksudnya prioritize, the priority first lah. Kita macam saya ada kerja dan saya ada family semua ni. Of course itu above YouTube lah, macam tu. So saya one is above YouTube, kena ada sequence dia, yes. That's why sometimes bila saya rancang untuk buat ni, buat tu, buat ni semua, tapi end up dengan saya kena fikir jugalah tak benda, sebab apa yang saya nak buat ni adalah untuk macam bukan untuk menyara keluarga. Apa yang menyara keluarga tu, menyara keluarga tu saya ada kerja saya, sebab saya bekerja sebagai creative director dekat satu company exhibition. Yang sekarang ni kita tak ada business lah. Sekarang ni susah sikit lah kan. Ya. Macam mana orang tak buat lagi, tak bagi. Saya ingat saya pernah buat 2013, saya pernah design booth untuk competitor Shell lah, sebelah Shell dekat OTCA. Tak kisah, tak apa. Saya Petronas masa tu. Sebab saya tengok Shell pakai macam template design lah. Macam dah ada pre. Dah ada. Kita orang ke tak banyak duit. So setiap tu kita guna apa tu? Apa? Recycle. Sebenarnya bagus juga, kurang sikit membazir, ya. Ya, betul.
Yelah, tapi saya dalam bahagian tu lah, bahagian design exhibition dengan event ni. So sekarang ni memang ada efek yang teruk jugalah. Saya pun gaji pun dah slice banyak lah, tapi alhamdulillah masih stay positif. Right. Alhamdulillah, that's a very good attitude because semua orang is affected. Yes, Perniagaan pakcik pun highly affected. Tapi kalau kita nak menangis, yes, bangun yes, pagi yes. Duduk curuk dinding, yalah tak keluar, right? Betul, betul. Kita kena bangun sendirilah. Bangun sendiri. Masa PKP tu kan, orang tak pergi stesen, so jualan kedai merosot. So kita orang fikir macam mana nak buat. So kalau tak boleh, tak ada customer datang, kita reverse. Sign up dengan Foodpanda, bagi adik-adik Foodpanda collect Costa firecracker sausage, hantar kat customer. So we reverse it. So berniaga ni kan, macam-macam mana pun kita yang kena fikir. Ya, betul, betul. Kita kena ada survival instinct sendirilah masing-masing. Tak boleh macam ada satu apa, satu ujian datang tu kita macam menyerah habis kalah macam tu kan. Kita kena work around it lah macam mana. So tadi tak ada dia satu soalan yang baik, dia tanya Pak Cik Syah berdiri kenapa tak confident ke? Dia cakap dia baca kalau nak confident kena berdiri. Jawapannya memang betul lah. Tengok dia relax je, dia duduk. Tak ada. Aku yang gambar nak berdiri. Tak ada lah. Saya duduk ni sebab saya nak pakai ni ada wire. Yang Pakcik Syah pakai tu tak ada wire. Alright. So, saya ambil satu lagi soalan online ya. Okay. Okay. Oh, yang ni pelik sikit soalan. Tapi but worthwhile. Maybe Nasir Khairi tanya, macam mana nak hilangkan rasa malas dalam diri? Okay. Ini saya pun struggle. Saya jujurnya memang saya pun struggle benda ni. Sebab kita orang yang dalam industri design ni, sebab kita tak ada macam working hours yang fix. Sometimes benda tu urgent, kita memang kena work overnight macam tu kan. So bila kita ada free time tu rasa macam kita kena berehat ni. Macam tu kan. Tapi sebenarnya kita boleh buat banyak benda yang lebih produktif lah. So macam mana cara tu, saya mungkin bukan orang yang tepat lah untuk jawab. Tapi saya boleh bagi, mungkin saya boleh bagi nasihat macam kita kena selalu fikir yang kita hidup ni kena ada something punya, apa, contribution lah. Kita kalau kita fikir diri sendiri je, mungkin kita aku makan, aku okay lah kan, duduk je lah baring kat rumah. At least kita kena at least macam ada satu apa yang kita nak tolong, at least family kita ke, masyarakat kita ke. Bila kita macam tu, kita akan okay, buat something kan. Macam tu. Saya pun ada juga kesamaan antara kita berdua. Masa PKP 85 hari tu, ramai orang susah. Yang saya tahu, disebabkan mereka bergantung kepada saya. Contohnya, abang-abang yang bawa lori tanker tu, mereka tak ada shift lah. Okay. So, bila tak ada shift, dia punya take home pay kurang daripada separuh. Right? Kemudian saya bimbang pekerja-pekerja di stesen minyak yang jadi cashier, yang jadi pump attendant. Kalau kita tak tingkatkan perniagaan kita dengan cepat, yeah, banyak menyusahkan atau membimbangkan mereka. So, nak tak nak, saya cuba atasi kemalasan saya tu. Fitrah manusia ni kalau boleh nak tengok TV, nak pergi memancing, nak pergi IT. Ya, betul. Main dengan anak-anak. Right. Boleh habis masa macam tu je. Lepas tu kalau boring, tengok YouTube. Right? Betul. By the way, rakan-rakan Pakcik Syah, yang mana belum lagi subscribe ke Haris Nasir Moto Vlog, subscribe sekarang. Tapi tak ada button nak subscribe lepas ni. Alright? Yeah. InsyaAllah boleh. Okay. Nasir nak ada bagi apa-apa message ataupun nak tanya Pak Cik Syel apa-apa? Sebenarnya saya ada buat tadi. Saya buat sekejap je lah. Saya letak dekat saya punya story. Tak soalan yang nak ditanyakan kepada Pak Cik kan? So, saya dah tuliskan dekat sini.
Sekejap ya. Ha-ha. Okey. Ada soalan ni tanya berapa kos untuk buka sebuah stesen minyak? Saya ingat ni tak tak murah ni. Okay, so jawapannya dia banyak berbeza daripada stesen yang kecil kepada stesen yang besar, dan juga bergantung kepada lokasi. Sebab contohnya tanah dekat Kelantan, negeri yang saya asal, tak sama dengan harga tanah di Johor, right? So itu satu. Yeah. Lepas tu besar dengan kecil tu, so daripada rendah sampai ke tinggi. Tapi untuk soalan-soalan macam tu, saya tahu ramai orang minat, so saya cadangkan yang minat tu layari sesawang shell.com.my. dalam tu dia ada prosedur dan proses permohonan. Okey, okey. Tapi perlukan modal yang besar ke, cik? Untuk jadi peniaga memanglah, untuk berniaga apa-apa pun kena besar modal tu. Tapi saya tengok dalam share, kita pun prihatin, tak semua orang ada duit RM100,000. Ya, betul. So kami cuba sedaya upaya untuk membantu rakan-rakan yang tak semestinya lahir dalam keadaan yang senang. Dan ada kita buatkan program supaya orang yang bermula daripada jadi cashier, jadi farm attendant pun boleh, kalau mereka nak, untuk jadi usahawan. Kita mulakan dengan kursus dengan University of Malaya. Dia belajar pengurusan dan tingkatkan dan dapat kelulusan daripada UM. Wah, UM ni kira bagus lah, right? Yeah, lepas tu kita pun cuba bantu mereka mulakan dengan stesen yang kecil. So banyak contoh yang baik yang saya dapat kongsi. Satu lah cerita satu. Ada seorang pemudi ni, dia lepas STP, lepas tu dia nak masuk universiti, tapi mak ayah dia tak ada duit, so dia tak boleh masuk universiti. So nasib petang tu bila mak ayah dia cakap, sorry kami tak ada duit, dia letak tepi surat offer daripada universiti dekat Malaysia, dia pergi kerja dekat Shell Station. Kau tahu dia kerja dah 20 tahun dia kerja kat station tu. Alhamdulillah, last year bulan 8 dia dilantik oleh syarikat jadi pengusaha petrol station sendiri di Pekan Pahang. So from itu rezeki yang tuan tulis. Tapi saya ada soalan saya sendirilah. kalau macam satu station aku minyak. Aku yang pada interview aku balik pula ni. Tak ada, saya cuba curious lah. Macam satu station minyak, dia macam owner station tu, dia punya profit dia datang banyak daripada minyak ataupun daripada macam kedai tu sendiri. Kedai sebab banyak banyak services kan. Soalan yang sangat baik. And kalau asalnya memang pendapatan dia tu lebih daripada minyak, tetapi kita makin belajar, kita tak boleh bergantung kepada punca yang terlalu bergantung. Contohnya dalam masa 3 bulan yang ni kita tengok, kalau kau bergantung kat minyak, harga minyak turun, harga jatuh minyak. And then orang tak datang beli minyak, tapi masa PKP tu orang datang beli roti. Betul. Yang benda yang paling laku, gardenia and unfortunately rokok. Dia sebab dia apa, location stesen minyak tu pun sendiri memang strategik kan. So sebab tu orang pun senang nak pergi beli kat sini, senang kan, macam tu. Itulah. So and then orang sekarang pun dah trendy kan, minum kopi pun bukan tak minum dah, kopi ikat tepi tu. Nak minum Costa. Costa. Pegang Costa, ambil selfie pula. Itu free marketing tu. Alright, okay. So kita dah menghampir kepada pukul 1. So saya target nak stop pukul 1 sebab nanti semua orang boleh beransur sembahyang Zuhur, nak makan dan sebagainya. So kita tengok apa lagi soalan yang ada. Soalan, okay. Ini untuk kehadapan daripada Nabil.
apa perancangan luar biasa di future. Wah, oi, jangan luar biasa. Biasa, ha. Kena yang luar biasa. Luar biasa. Okay, saya punya macam mana nak cakap lah. Saya ni bukan jenis orang yang ada, saya bukanlah tak ada matlamat jangka masa panjang, tapi saya suka untuk bila buat sesuatu tu, saya punya keputusan berdasarkan situasi situasi masa tu. Apa yang pun boleh ubah, boleh ubah yang ada masa tu. Dan kita make use of everything yang masa tu ada, dan kita pilih untuk apa buat apa, macam contohnya pilihan kita ataupun direction kita tu berdasarkan masa tu lah. Masa tu apa yang terbaik, kita pilih yang tu. So macam contohnya saya sendiri bekerja sebagai dalam bidang design ataupun architecture ni, saya pun tak pernah macam daripada kecil saya ada cita-cita untuk jadi arkitek ke apa. Itu semua tak ada. Saya masa kecil, saya memang daripada kecil saya punya, saya cerita sikit lah, masa saya dah darjah 3 ataupun darjah 4, sama ada itulah. Kita kena berdiri seorang-seorang, bagi tahu nama, bagi tahu adik-adik berapa, kemudian dia tanya cita-cita. So masa tu saya jenis yang benda-benda macam ni saya suka untuk jujur kot. Masa saya cakap je, saya memang tak ada cita-cita. Saya tak ada cita-cita sebab kemudian masa tu cikgu tu buat sesuatu yang pada saya salah lah, sebab dia macam apa, macam cuba untuk malukan saya macam tu lah. Cakap, oh ni budak ni tak ada masa depan. Dia cakap macam tu. Saya maafkan dia. Memang saya tak ada hard feeling langsung lah. Sebab pada saya mungkin itu sebab dia nakkan semua, akan anak-anak semua ada matlamat masa depan macam tu. Tapi saya punya pandangan, cita-cita ataupun matlamat tu tak sepatutnya berkait dengan pekerjaan semata-mata. Saya punya pandangan, saya cakap dengan dia, saya nak jadi orang. Dan masa tu dia cakap, habis tu kau bukan orang ke, kau ni binatang ke kan? dia punya masa tu. Tu saya masa tu saya jawab dengan dia, saya cakap apa? Saya tak jawab masa tu sebab saya budak lagi kan, dah jam 4 kan. Saya diam je lah. Tapi dalam hati saya rasa macam, okay, this is the turning point lah. Memang saya lebih yakin dengan apa yang saya percaya lah. Sebab saya cakap saya nak jadi orang tu sebab mak saya lah selalu apa, bebel kat saya kan. Kau ni bilik bersepah, cubalah jadi orang sikit. mungkin generasi baru mungkin tak faham maksud dia. Tapi maksud dia macam jadi manusia yang bermanfaat lah. Jadi orang yang berguna lah. Tapi saya punya idea yang itu memang sampai sekarang lah. Sebab tu saya, bila saya buat apa-apa pun, macam contoh saya develop, saya boleh excel dalam lukisan kejuruteraan, contohnya seni, kemudian fizik kimia. So bila saya dia tu, okay, saya rasa saya boleh masuk ke bahagian engineering. Tapi bila sampai kat universiti, saya terus tukar. Baru minggu pertama saya tengok, sebenarnya rasa macam lagi minat architecture. So saya tengok, okay, saya ambil keputusan masa tu, memang masa tu je yang saya rasa tu. Tapi bila saya dah buat keputusan, saya takkan berpatah balik ke apa ke, menyesal ke. Itu memang saya dah tanam dalam diri saya, tak ada lah benda tu lah. Memang daripada dulu macam tu. Bila saya reset, bismillah, jalan macam tu je. Okay. Itu adalah suatu langkah yang baik walaupun nampak kecil. Sebelum mulakan anything, start with bismillah ya. And then you continue. Betul. So yeah. Kalaulah soalan itu ditujukan kepada saya, tujuan sekarang ke masa kehadapan ialah daripada segi tenaga, I would like to make sure that Shell is able to contribute to Malaysia in the form of more and better green energy. Yeah, tenaga yang lestari. Sebab kita kena prihatin, bumi ini adalah amanah Allah kepada kita, umat manusia. Yeah? Betul. So that's number one. Number two, I would really like my business in Malaysia to benefit Malaysians. Apa-apa yang saya buat di Shell di Malaysia, saya nak pastikan ada kebaikannya untuk rakyat Malaysia. Yeah? Daripada sudut community, daripada segi pekerja dan daripada segi pelanggan. So itulah, kalau boleh buat dua benda ni dalam masa-masa hadapan, then I would find my job meaningful. And I think that's salah satu rahsia untuk find a meaning in your job, for you to smile and for you to be happy, is
to create a purpose, melakukan sesuatu yang baik melalui pekerjaan kita. Yes, yes, yes. So macam kena ada apa satu moral consciousness lah kan. Yeah, everything betul. Kita buat pun kita bukannya macam contohnya nak kalau kata nak buat benda baik je kita kena jadi ustaz ke, bukan. Kita jadi je apa yang kita boleh buat yang benefit lebih luas lah, lebih luas. Alright. Okay. Itulah sahaja ya perkongsian kita untuk peminat-peminat nasihat. tak ada peminat. Dan rakan-rakan Pak Cik Syah yang belum subscribe Nasi Haris Moto Vlog, please subscribe immediately after this. Okay? Alright. Nasi, okay, terima kasih banyak-banyak. Okay, salam Kak Umar. Jagalah baik-baik. Pak Cik doakan awak dan keluarga sentiasa di bawah lindungannya dan semoga keluarga kita akan terus dibimbing oleh Tuhan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alright, untuk rakan-rakan semua, take care. Thank you for joining us. Okay, bye. Terima kasih semua. Peace.